meminta Menteri Kesihatan menyatakan setakat mana seriusnya kes influenza seluruh negara, apakah kesan kepada institusi pendidikan dan langkah-langkah untuk mengatasinya memandangkan kes ini telah merebak ke institusi pendidikan termasuk prasekolah sehingga institusi pendidikan tinggi. Terima kasih. Yang berhormat Menteri Kesihatan, sila jawab. Terima kasih. Tuan Deputua, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Salam sejahtera, salam Malaysia Madani semuanya Tuan Deputua, justru kerana hal yang terkait dengan kes influenza yang mencetuskan wabak terkini saya pohon untuk diberikan sedikit waktu buat penjelasan ini Tuan Deputua Terima Terima kasih Jangkitan influenza bermusim merupakan jenis Penyakit berjangkit ya, pada saluran pernafasan yang disebabkan oleh virus influenza. Ini berbeza dengan selsema biasa ataupun the common cold yang sebenarnya bukan daripada jenis virus influenza tetapi daripada contohnya rhinovirus, adenovirus dan sebagainya. Jadi berbeza. The common cold bukan influenza. Common cold is selsema biasa. Ya. Uh, Mustah untuk saya sebutkan secara umumnya terdapat empat jenis virus influenza bermusim. Yang ini yang dikatakan jenis A, B, C dan D. Dan mustah untuk untuk saya tekankan bahawa jenis A dan B inilah yang paling kerap menjangkiti manusia. C dan D ini kalau D itu dia terkait dengan haiwan. Ya. Nah kebanyakan individu yang dijangkiti oleh virus influenza ini akan sembuh sepenuhnya ya, dalam tempoh seminggu kurang lebih. Namun begitu golongan berisiko tinggi golongan rentan kanak-kanak warga emas dan individu dengan penyakit kronik ya komorbidities berisiko mendapat jangkitan yang lebih teruk ya komplikasi ini termasuklah radang paru-paru pneumonia dan terkadang kali radang otak encephalopathy ya yang boleh mengakibatkan sakit teruk ataupun juga morbiditi dan juga mortality. untuk saya sedikit menjelaskan untuk yang di ketua ya um, kita kerap mendengar tentang influenza A ini ya dan telah, telah jelaskan bahawa sesemua biasa itu bukan influenza A dia adalah dari cerbit daripada virus yang berbeza influenza A ini sebaliknya influenza A disebabkan oleh influenza A ataupun B yang berubah dengan cepat dan menjangkiti sistem pernafasan dan ia boleh bergejalanya demam teruk ya dan sebagainya telah pun saya sebutkan Uh, juga ingin saya tekankan bahawa kalau kita terbaca akan kenapa dia ada influenza H dia influenza ni virus ini untuk yang di terdiri daripada dua protein utama H dan N dia hemagglutinin dan N itu neuraminidase ya dengan dua protein, dua protein utama ini pelbagai jenis virus itu diklasifikasikan contoh ya swine flu adalah jenis H1N1. Ya, yeah, selain flu 2009 itu adalah H1N1 dan ia sangat berat. Begitu juga ada Asian flu yang menyerang kita 1957 mengakibatkan 1.2 juta That, uh, yang yang kematian. Apa yang kita berdepan adalah virus ataupun virus jenis H3N2, H3N2 yang ada revolving around hari ini ya. Yeah. Dan kalau boleh saya sebutkan ia adalah the normal atau H3 entry yang tidak seberat dan tidak seteruk uh, jenis yang saya sebutkan tadi sama ada saya swine flu ataupun Asian flu ya, dia adalah H3N2 terbentuk daripada dua protein tadi yang saya sebutkan situasi kes influenza terkini ya apa yang kita lakukan apa yang kita terusan berterusan lakukan adalah pemantauan surveillance Datuk Betul, yang disebutkan sebagai pemantauan melalui surveillance ILI ataupun influenza like illnesses ataupun sari ya yeah, the severe acute respiratory infection ya yeah. dan manakala pelaporan wabak melalui kajian cluster uh, dikendalikan oleh AOCPRC Crisis Preparedness and Response Center Kebangsaan kita ya yeah. dan bagi tahun 2025 terdapat peningkatan kadar uh, kadar uh, konsultasi ataupun jumpa dengan doktor daripada 7.38 peratus pada minggu epid 40 eh, kepada 9.2 bagi epid 41 ataupun 5 hingga 11 Oktober yang yang terkini ya, Datuk Seri Datuk yang dipertua ya. Jadi corak jangkitan influenza berbeza berbanding 2024. Ya, pada 2024 kes influenza memuncak pada epid 31 ya dengan kadar konsentrasi yang saya sebutkan tadi dan corak dan corak ini berlarutan hingga 8% sehingga akhir tahun ya bagi tahun 2025 pula kadar konsultasi sangat stabil sepanjang tahun sehingga menunjukkan peningkatan pada minggu epid ke 39 ya dan peningkatan ini berterusan hingga epid 40 40 ya dan walaupun bagaimanapun kadar ini masih sedikit rendah berbanding dengan jangkitan tahun 2024 apa yang mustahak untuk saya sebutkan juga adalah wabak atau outbreak ini iaitu yang di petua berlaku 83% nya di sekolah ya atau sekolah sekolah adalah 65.8% dan juga tadika ya 17% kedua-duanya membentuk 83% wabak outbreak adalah di di sekolah dan di tadika sementara yang lain itu juga berlaku di institusi ya college tempat kerja dan sebagainya. Analisis kluster mengikut institusi pendidikan itu saya tak perlu saya tekankan sangat. Yang perlu saya tekankan adalah mengekang penularan jangkitan. Bagi mengekang, mengekang penularan penyakit influenza ni, langkah-langkah yang kita cadangkan adalah ibu bapa perlu memastikan anak tidak mempunyai gejala influenza sebelum menghantar anak ke sekolah. Kalau sudah bergejala, tolonglah jangan uh, jangan apanya jangan hantar juga anak ke sekolah ya sebab uh, sekiranya anak bergejala ibu bapa dinasihatkan tidak menghantar anak ke sekolah dan segera mendapat rawatan ya kedua ibu bapa dinasihatkan memantau keadaan anak-anak eh, yang mempunyai gejala influenza dan sekiranya gejala bertambah teruk pelajar disarankan mendapat rawatan ulangan dengan segera ya bagi mencegah berlakunya komplikasi ya Ketiga, sebelum permulaan sesi persekolahan guru menasihatkan pelajar yang bergejala supaya tidak memasuki kelas dan perlu mendapat rawatan seterusnya guru disarankan untuk memperkukuhkan pendidikan, pendidikan kesihatan bagi menggalakkan kawalan kendiri dan tanggungjawab bersama tuan dan Pihak sekolah juga disarankan membuat pelaporan awal kepada pejabat kesihatan daerah kami PKD berdekatan ya yang agar tindakan pencegahan dan kawalan dapat dilaksanakan dengan segera dan juga berkesan. Nah, akhir sekali, tindakan penutupan premis termasuk sekolah boleh dilaksanakan oleh pihak pentadbiran melalui perbincangan dan kerjasama dengan PKD, Pejabat Kesihatan Daerah kami yang berdekatan. Jika penularan hanya terhad kepada kumpulan tertentu, langkah kawalan hendaklah difokus kepada kumpulan tersebut. Datuk Mentua, begitu dahulu. Terima kasih. Terima kasih Pak menteri yang berhormat Pulai, soalan tambahan. Terima kasih menteri, terima kasih Datuk yang dipertua. Saya ingin mengemukakan satu soalan tambahan ni. Daripada laporan media yang kita dapat maklum, terdapat kematian kes ini. Apakah benar uh, kematian ini berpunca daripada influenza ini dan uh, dari segi nilai ambang itu ya, bila kes dah merebak itu uh, apakah nilai ambang untuk uh, membenarkan tempat itu uh, dilakukan penutupan ya? dan uh, bagaimana koordinasi di antara kementerian pendidikan, uh, kementerian Pendidikan tinggi untuk memastikan bahawa uh, wabak ini tidak dapat merebak seluruh negara. Yang berhormat Menteri Kesihatan. Terima kasih Datuk. Terima kasih sahabat saya pula eh. Ya, keputusan penutupan sekolah ataupun institusi pendidikan tidak dibuat semata-mata berdasarkan bilangan kes, ya. Atau wabak. Sebaliknya kita kita membuat penilaian melalui risiko kesihatan awam oleh pejabat kesihatan daerah PKD yang saya sebutkan sebentar tadi ya dan antara faktor yang kita ambil kira adalah kadar serangan penyakit dalam kalangan murid kadar ke, ke, tidak hadiran murid dan guru dan juga bukti penularan aktif dalam komuniti ya dan juga keupayaan sekolah melaksanakan langkah-langkah kawalan ya semua itu perlu dismartifyktorial ya, perlu diambil kira sekaligus ya dan penutupan premis ya termasuk sekolah uh, yang terlibat dengan peningkatan jangkitan influenza dengan menggunakan seksyen 18 ya Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 Akta 342 adalah tidak terpakai ini adalah disebabkan oleh jangkitan influenza ini uh, tidak memenuhi tafsiran penyakit berjangkit di bawah seksyen 2 akta yang sama ya, namun begitu pendekatan kawalan termasuk syur bagi penutupan sekolah boleh dilaksanakan melalui perbincangan dan kerjasama dengan pihak uh, sekolah Dato dan tu editor ya dan pak musta untuk saya sebutkan ya ada dua ini ada tak saya paling tidak dua kes ya dua kes kematian yang yang ada berkaitan ter, keterkaitannya dengan influenza ya kedua-dua telah dikesani mempunyai apa dia mengalami influenza A namun dari sudut dari sudut dia betul apa yang dikatakan sebagai causative factor ataupun sebab kematian itu perlu di perlu dapat di apa, jadi, di perlu dikenal pasti ya melalui satu uh, mortality ataupun review ya yang mana ia akan uh, tertakluk kepada satu uh, yang akan diteliti betul apakah sebab kematian uh, kedua-dua adalah positif influenza A kedua betul, tetapi kita belum dapat masih lagi dalam dalam uh, kajian dan penelitian kami dalam mortality review apakah sebab punca sebenarnya uh, kematian kedua-dua Uh, kedua-dua pelajar ini satu eh, kedua-dua kanak-kanak ini satu di Samarahan 4 tahun dan juga di Terengganu uh, 11 tahun lelaki kedua-duanya Datuk yang betul. Jadi kita masih uh, menunggu atas sebab uh, the real uh, the cause of uh, kematian atau cause of death itu Datuk Terima kasih sebab saya mulai.